Jadi hari ni kita nak masuk perlembagaan. Jadi perlembagaan ni kenapa kita nak wajar? Sebab perlembagaan ni sebagai satu usaha lah. Satu usaha, satu pendekatan kerajaan kita Malaysia uh, menjadikan perlembagaan persekutuan, persekutuan tu sebagai tapak integrasi. Uh, perkataan tapak integrasi apa kita dah pernah dengar sebelum ni. Uh, apa itu tapak integrasi nanti kita kita akan uh, bincang lebih lanjut lagi lah. Dan wahana etika dan peradaban. Okay, sinopsis dia, sinopsis Gambaran awal tentang kita punya topik pada petang ni... ...tentang perlembagaan. Dinyatakan di sini tapak integrasi itu sebuah ruang. Sebuah ruang abstrak dan ruang nyata... ...di mana pelbagai pihak atau kelompok masyarakat... ...yang berbeza etika dan pakdaban berjumpa... ...bertemu dan berikhtiar mencari persetujuan... ...atau titik pertemuan. Secara aman dan harmoni. Macam yang saya nyatakan sebelum ni lah eh... ...tapak integrasi tu macam satu rumah lah. Macam ada satu ruang ruang yang khusus yang disediakan tu sama ada disediakan secara formal atau tak formal lah, yang mana tapak perkataan tapak integrasi tu dianggap sebagai satu tempat pertemuan lah antara aa, pelbagai kelainan yang ada tu, sama ada bangsa yang, yang yang berlainan kaum yang berlainan, parti yang berlainan agama yang berlainan aa, berjumpa dalam satu ruang tu dan disitulah wujudnya pertemuan aa, yang akhirnya mewujudkan aa, keharmonian lah tanpa ada Uh, pertemuan darah dan sebagainya lah. Jadi hampir semua masyarakat dunia menjadikan perlembagaan sama ada perlembagaan bertulis ataupun tidak sebagai wahana. Uh, sebagai wahana untuk mengurus dan menghayati kemajmukan etika dan peradaban. Uh, Jadi kat sini mengatakan boleh katakan uh, seluruh dunia hampir hampir semua masyarakat dunia yang ada kat dunia kita kat bumi ni menjadikan perlembagaan. Maksudnya negara Malaysia ada perlembagaan, negara Indonesia, Brunei, mana-manalah negara ada dia punya perlembagaan dia ada dia punya undang-undang tertinggi yang mana perlembagaan itulah yang menjamin uh, agar ke, agar kepelbagaian ataupun kemajemukan yang ada tu dalam negara masing-masing tu dapat hidup dengan harmoni lah. eh itu namanya uh, tapak integrasi eh nah bagi Malaysia perlembagaan persekutuan adalah dokumen utama yang menjadi panduan dan sempadan dalam pemerintahan dan pentadbiran negara nah, bagi negara kita Malaysia dokumen yang pertama dan utama uh, iaitu lah Perlembagaan Persekutuan. Eh. Perlembagaan Persekutuan. Nama dia. Eh. Sifat Perlembagaan Persekutuan adalah sebagai kontrak sosial kerana terkandung dalamnya pelbagai peruntukan memenuhi kepentingan semua pihak dalam masyarakat Malaysia. Ha, lain ni pun semua, semua sudah maklum. Eh. Dan katanya Perlembagaan Persekutuan ni dalam tu ada dianggap sebagai kontrak sosial dengan kepelbagaian kemajemukan yang ada, pelbagai bangsa, agama, Uh, di dalam negara kita Malaysia ni uh, dengan adanya undang-undang yang tinggi ni maksudnya dapat mencegah lah. Mencegah, menghalang daripada berlakunya uh, ketidakharmonian dalam kehidupan lah. Uh, kalau katakan ada isu-isu perkauman uh, maka negara kita dengan undang-undang perlembagaan yang ada uh, dia akan cepat bertindak lah, cepat mengambil uh, tindakan yang yang sesuai untuk menghalang lah daripada uh, lebih uh, lebih parah lagi eh. <tuh>, itu perlembagaan Malaysia lah kelembagaan persekutuan. ini yang kita nak belajar hari ini. ini secara umumnya lah gambar-gambar aja. Tapak integrasi iaitu yang nyatakan tadi eh, satu ruang abstrak yang nyata mana semua pihak atau kelompok masing-masing ah, bersetujulah, bersetuju lah berikhtiar untuk cari titik pertemuan berbincang eh. Dan bawah tapak integrasi tu ada tiga ah, makro, meso dan mikro. Ah, kalau makro tu atas ke bawah, perlembagaan lah Perlembagaan sebagai pagaian undang-undang yang tertinggi dalam negara kita. Dan undang-undang tu akan turun ke bawah lah. Akan turun kepada rakyat lah. Meso bawah ke atas. Badan bukan kerajaan, NGO. Dia akan daripada bawah ke atas. Daripada pihak bawah ke atas. Kalau mikro, inisiatif akar umbi. Iaitulah peranan rakyat. Kemudian bawah perlembagaan tu nanti hari ni kita akan tengoklah perlembagaan tu apa dia. Apa yang dikatakan perlembagaan apa definisi dan konsep perlembagaan bagaimana sejarah perlembagaan tu dan garis waktu gubalan perlembagaan persekutuan ha, macam mana perlembagaan kat persekutuan kat negara kita Malaysia tu boleh digubal dan juga dari, dari, dari lah. kemudian adanya kerangka asas perlembagaan apakah kerangka asas aa, perkara utama yang ada dalam perlembagaan persekutuan dan cabaran bagi perlembagaan eh ini yang kita nak lah. Okay, objektif, uh, menghayati. Uh, kita sama-sama dapat menghayati lah. Saya dan juga pelajar semua dapat menghayati perlembagaan sebagai tapak integrasi ke arah pengukuhan etika dan peradaban di Malaysia. Uh, kita sama-sama nak faham, nak tahu dan menghayati perlembagaan eh, sebagai tapak integrasi. Okay, dah, setelah belajar topik ni, ada, ada enam dinyatakan di sini. Uh, ini sama macam gambar rajah tadi. Eh. Uh, semua akan dapat faham lah. Konsep tapak integrasi dan kehidupan dapat menjelaskan latar belakang sejarah perlembagaan persekutuan, menganalisis perkara-perkara yang utama ada dalam perlembagaan, kemudian menghuraikan definisi dan konsep perlembagaan, menganalisis isu semasa berkaitan perlembagaan dan yang keenam menghuraikan cabaran yang dihadapi. Eh, ada enam lah berkaitan perlembagaan. Okey, pertama sejarah, definisi dan konsep perlembagaan. Kemudian kedua, perlembagaan sebagai tiang seri. Ha, ini sama tadilah, sama je eh. Okay, konsep tapak integrasi. Apakah tapak integrasi? Tapak integrasi sebagai wahana sosial. Tadi kita pernah beritahu, tadi tapak integrasi itu satu ruang yang abstrak. Satu ruang yang diwujudkan, yang abstrak tapi dia nyatalah. Atau, atau kita panggil sebagai tapak integrasi ni, kita pinjam je istilah tapak tu. Ha, dia sebenarnya... Aa, tak wujud secara fizik, fizikal lah Tak nampak macam tapak manusia kan Kalau manusia Contoh kaki bas, kaki pijak pasir Nampak tapak kaki kita kan Tapi Tapak integrasi ni dia tak nampak Tapi kita meminjamlah tapak tu Merujuk kepada sesuatu yang, yang yang penting Yang mana dengan adanya tapak itu Akan mewujudkan integrasi lah Integrasi sosial lah antara keperbagaian Ataupun kemajemukan yang ada lah Apakah ciri tapak integrasi? Tapak integrasi itu cirinya sebuah ruang sosial abstrak dan nyata. Ini ciri dia. Satu ruang, ada ruanglah. Kalau katakan negara yang tidak ada ruang, contohnya katakanlah suatu, suatu bangsa yang, yang asal ada menguasai negara itu tanpa memberikan ruang untuk rakyat yang pelbagai itu untuk berkongsi, bertemu, berbincang. Ah ha, maka apa keadaan negara tersebut kan kita kali kita akan dapat tengok ah contoh-contoh eh macam negara-negara zaman dulu kan zaman jahiliah orang yang berkuasa tu menguasai tanpa memberikan satu ruang supaya orang yang di bawah tu boleh memberikan pandangan idea menuntut hak masing-masing kan kesannya apa kesannya akan wujud pemberontak pemberontakan kan tak puas hati dan sebagainya lah tapi dapat integrasi yang diwujudkan ni dia merupakan satu ruang yang disediakanlah ha, sebuah ruang sosial tapi ekstrak dan nyata. Ha, satu titik pertemuan untuk kelompok-kelompok strategik. Ha, satu tem satu tempat untuk bertemu lah untuk kan. Yang ketiga proses pertemuan berasaskan prinsip. Apabila ha, berjumpa dalam ruang sosial yang disediakan tadi itu, maka ha, situlah berlakunya uh, proses, uh, proses tawar menawar, bargaining, uh, proses perundingan, negotiation dan juga pengantaraan, mediation. Ha, berunding lah, tawar-menawar. Ha, contoh macam ha, nan nan yang bukan Melayu, ha, berunding dengan, dengan Melayu, berunding, tawar-menawar dan sebagainya lah. Kemudian ada tapak yang diinstitusikan, ada yang tidak. Ha, jadi tapak integrasi ni ada yang secara formal, maksudnya yang diinstitusikan, dijadikan satu institusi. Dan ada juga yang secara tak formal lah. Ha, ada yang tapak integrasi yang berjaya, ada juga tapak integrasi yang tak berjaya. Yang berjaya contohnya apa? contohnya macam perlembagaan lah. perlembagaan tu kira kira berjaya jugalah. Eh? Berjaya juga sebab dia dapat membantu mencegah sekiranya ada ketidakpuas hatian ataupun uh, perbalahan antara kaum yang mengakibatkan nampak macam huru-hara dan sebagainya. maka kat situ adalah tindakan-tindakan yang kerajaan boleh ambil untuk membantras lebih awal lah. Itu yang berjaya lah. Yang tak berjaya pada juga. Kemudian yang keenam tu usaha membina tapak integrasi diteruskan dan menuju ke arah penyatu paduan. kita dah faham sebelum ni ada tiga istilah kan yang hampir sama. perpaduan. Kemudian selepas perpaduan apa? Siapa ingat ada tiga istilah tu? Perpaduan tu matlamatnya. Kemudian yang kedua. Ingat tak? Siapa ingat? Ingat ke tak? Ah, ha, ingat juga Ustaz. Ingat eh. Ha, matlamatnya. Kemudian yang kedua tu dia punya situasinya. Ah, ha, yang ketiga ni baru dia punya prosesnya. Ha, prosesnya itulah penyatu padananlah prosesnya eh. Ha, ah, jadi penyatu padan tu ialah proses untuk menyatu padukan kepelbagaian yang ada. Antaranya ialah usaha membina tapak integrasi. Ha, tapak integrasi itulah antara usahlah, usaha untuk menyatu padukan supaya tidak berlakunya perkara yang tidak diinginilah seperti yang kita dah share kan minggu sebelum ni kan. peristiwa hitam 13 Mei kan tahun 69 kan. Okey, itu tapak integrasi. Ah ni tapak integrasi yang aktif. tadi ni yang ada ada tiga tadi eh. makro, mikro, makro, meso dan mikro tadi kan. kalau makro tadi atas ke bawah. Apa contoh dia? Tapak integrasi yang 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 atas ke bawah tadi? kawasan rukun tetangga, bersifat kelompok strategik. Ha, contohnya kawasan rukun tetangga. Rukun tetangga ni kan kat situ kan adanya a keterlibatan semua pihak kan. Adanya yang Melayu, kalau katakan dalam kawasan situ ada yang India, China pun sama-sama terlibat dengan rukun tetangga kan. Dah wujud semenjak tahun 70 a dalam seluruh negara ada lebih kurang 8500 rukun tetangga. Mekar dan matang a, dari orientasi security untuk keselamatan a, sebagai ejen keselamatan a, hingga kepada ejen pembangunan kan, untuk pembangunan. Maksudnya rukun, rukun tangga lah, fungsi rukun tangga tadi. Eh. Itu daripada atas ke bawah. Kalau daripada bawah ke atas, NGO lah. Maksudnya badan-badan bukan kerajaan uh, sebagai pengagih habuan pembangunan. Ada mengagihkan. Untuk pembangunan tu, NGO tadi terlibat dalam mengagihkan lah. Mengagihkan uh, kepada uh, mereka yang, yang, yang layak lah untuk mendapat uh, pembangunan tadi. Pembangunan eh. Kemudian NGO ni ejen pemantauan pelaksanaan program untuk minoriti ah sama juga NGO tadi badan bukan kerajaan tadi ah serumpunkan sebagai ejen pemantauan memantau melihat memastikan apa yang yang sepatutnya dilakukan dilakukan program-program yang di yang di yang telah pun disediakan eh untuk golongan minoriti katakanlah macam dekat contoh eh katakanlah dekat macam kat Johor ni katakanlah golongan minoriti ni golongan apa? katakanlah golongan India kan contohlah. Ah jadi Pastikan apa yang telah ditetapkan oleh kerajaan tu untuk uh, agihan kepada golongan minoriti ni. Maksudnya adalah NGO-NGO tu yang memantau uh, perkara tersebut. Uh, supaya dapat sampai uh, dalam keadaan yang, yang sepatutnya lah. Kemudian inisiatif akar umbi. Uh, ni untuk contoh tapak integrasi uh, yang, dihasil, yang dilakukan oleh akar umbi lah. Oleh rakyat lah maksudnya. Uh, street wedding. Thousands countrywide during weekend. Mam mamakization, third place concept. A successful local group initiative for economic, social, uh, socio-cultural reasons. Ha, contoh macam state wedding ni, maksudnya macam perkahwinan ni kan. Mamak okay, ni, mamakization ni mengambil sempena nama mamak eh, mamak. Ha, mamak. Maksudnya restoran mamak tu kan, kat situ kan berlakunya uh, pertemuan kat situ kan. Ha, ramai orang makan kat situ kan. Ada orang India, Cina, Melayu pun ada kat restoran mamak tu. Jadi, kat situ, kalau secara tidak langsung, wujudnya uh, ruang sosial lah. Uh, ruang sosial yang menggambarkan adanya uh, penerimaan uh, terhadap kepelbagaian kan. Uh, itu merupakan satu usaha daripada akar umbilah. Uh, mamakization ataupun perkahwinan yang mana kita pun dah bincang sebelum ni. Contoh-contoh uh, wujudnya perpaduan yang, di yang dikongsikan oleh Profesor Ulong tu kan. Mengatakan perpaduan ni suatu yang susah nak diukur, tapi uh, dengan sebab Uh, sesuatu peristiwa ataupun sesuatu uh, perkara tertentu, kita nampak benda tu kan, antaranya macam perkahwinan uh, di restoran-restoran kedai makan restoran mamak kan mamakization dan sebagainya lah uh, itu contoh-contoh tapak integrasi uh, yang dihasilkan oleh ataupun atas inis inisiatif lah atas usaha sendiri akar umbi eh rakyat lah, okay, ni tapak integrasi eh uh, ok, contoh kes kes tapak integrasi eh kes di Kelantan negeri Kelantan okay, kita tengok negeri, kita tengok negeri Kelantan dari aspek uh, ruang sosial tadi tapak integrasi eh iaitu uh, ruang pertemuan komuniti dan budaya okay, negeri Kelantan sebagai sebuah tapak integrasi dekat negeri Kelantan dalam dalam negeri Kelantan uh, kan dikenali sebagai negeri yang paling ramai orang Melayu kan orang majoritinya Melayu Muslim Di uh, kat sini dinyatakan 94% penduduk Kelantan adalah daripada golongan Melayu Muslim kan. Ah minoriti ada 6%. Kat situlah adanya orang Cina peranakan Kelantan, adanya Siam Kelantan. Ha, ni pada 2010 eh, 15,000 lama punya data ni. dah, 21, dah, 11, dah 11 tahun ni. Eh. kemudian orang adanya orang asli, adanya India Muslim. jadi dekat Kelantan tu tengok dengan kepelbagaian walaupun majoriti tu orang Melayu tapi 6% penduduk tu uh, daripada China, Siam dan orang asli serta India tu aa, <coughs> kat sini ya, aa, ha, ni. Uh, nampaknya telah mewujudkan uh, tapak integrasi lah. Uh, sebab kalau kita tengok ya, macam negeri Kelantan tu, macam saya dah sentuh sebelum ni, uh, bangsa ataupun kaum yang bukan Melayu atau contohnya bangsa Cina kan, uh, mereka boleh bertutur bercakap dengan dialek ataupun logat Kelantan dengan logat yang Memang macam Kelantan betul. Macam orang Melayu Kelantan kan. Ha, kat situ dah berlakunya proses apa tu? Ha, kat sini ada empat eh. Ha, kita pun dah bincang sebelum ni. Ada empat ha, bentuk proses integrasi yang berlaku ha, sekiranya wujud keperbagaian kan. Ha, kalau asimilasi di Kelantan tu, ha, kumpulan majoriti minoriti menerima dan menghayati unsur budaya utama macam kumpulan majoriti. Ha, macam saya nyatakan tadi lah. Ha, katakan kalau orang Cina, Siam, India tadi dia minoriti. Majoritinya ialah orang Melayu Muslim kan, 94%. Tapi golongan minoriti itu dia boleh menerima, dia boleh uh, adapt lah, boleh adapt, boleh adaptasi uh, apa uh, keadaan sekeliling tu, menerima dan menghayati lagi kan? Uh, contoh Siam Kelantan, bahasa dialek Kelantan, uh, bumi putera dan Perakuan pemerintah kolonial undang-undang tanah. Uh, contoh lah uh, bahasa, dari segi bahasanya pun golongan minoriti dah boleh menerima dan boleh uh, ikut lagi uh, dialek ataupun bahasa Kelantan, kan? Kemudian wujudnya proses akomodasi. majoriti dan minoriti sedar dan menghormati norma dan nilai masing-masing. Masing-masing ha, -masing menghormatilah. yang golongan majoriti tak faham keadaan bangsa, budaya, bahasa, agama golongan majoriti itu Melayu Muslim. mereka boleh terima dan menghormatilah. Sama juga macam golongan majoriti itu Melayu Muslim di Kelantan. sedar dan menghormatilah ha, gaya hidup, budaya, agama dan Uh, Bahasa lah yang ada oleh uh, masyarakat minoriti Eh. Kemudian akulturasi, uh, pinjam meminjam unsur budaya di kalangan etnik berbe berbeda, berbeza, majoriti dan minoriti. Uh, contohnya apa? Apa contoh pinjam meminjam unsur budaya ni? Uh, ni contohnya makanan, kesenian, uh, seni, busana, uh, dari segi pakaian kan. Adanya percantuman atau apa, pertukaran uh, budaya kan, pinjam meminjam budaya. Kemudian amalgamasi, namanya proses integrasi. Namanya amalgamasi, iaitu asimilasi biologi. Kita pun dah, dah bincang sebelum ni. Iaitulah wujudnya perkahwinan. kan? Perangkat proses integrasi yang tertinggi, antara empat ni, proses ni, yang paling tinggi ialah amalgamasi. Lah. Kan? Kalau dia tanya, apakah, manakah antara proses integrasi tersebut merupakan proses integrasi yang tertinggi? Namanya amalgamasi eh. Sebab golongan majoriti dan minoriti tu boleh berasimilasi dengan berkahwin kan. Dengan perkahwinan. Ha, kan. Biasa orang cuma boleh menerima je kan. Boleh menerima budaya. Menerima bahasa. Ha, ini bukan menerima bahasa dan budaya. Boleh menerima orangnya lagi kan. Ha, sampai berkahwin kan. Amalgamasi eh. Perkahwinan campur berlaku. Itu di Kelantan. Itu menunjukkan adanya tapak integrasi lah. Eh, sebab wujud ruang sosial... Dan wujudnya hubungan uh, proses integrasi eh, golongan majoriti dengan minoriti. Ini uh, kes lagi di Kelantan. Ini menunjukkan uh, tentang tentang uh, keperbagaian. Eh. Uh, Siri Neng Buah. Uh, Siri Neng Buah, Toko Integrasi Siam Kelantan. Uh, Siri Neng Buah ni nama orang ni. Uh, nama orang eh. Siri, nama dia Siri Neng Buah. Uh, bukan Siri tu macam Siri 1, Siri 2, Siri 3 eh. Bukan. Ah ha, ni memang nama dia Siri Neng Buah, nama orang eh. Ha, dia ni umur dia uh, baru baru ni baru baru juga meninggal ni, baru-baru juga eh dalam 2018 ke berapa ni meninggal. Umur dia dah tak sampai 60 60 tahun tak sampai 60 tahun lagi dah meninggal eh. 58 ke 50 dekat 60 lah. Ah ha, Siri Neng Buah ni ha, kalau type kat di Google tu cat, ha, type Siri Neng Buah nanti jumpalah maklumat tentang Siri Neng Buah tu eh. Ha, dia merupakan ha, tokoh yang di yang diiktiraf lah. ...diiktiraf sebagai tokoh integrasi siam kelantan. Ha, sirin yang buah ni, dia ni pentadbir budaya dan warisan. Ha, kemudian dia peminat dan aktivis budaya wayang kulit kelantan. Ha, dia kira peminat lah dia juga pengamal ataupun uh, uh, aktivis lah yang, yang bermain uh, wayang kulit ni. Epic Ramayana dia persembah dalam dialek kelantan. Ha, dia bermain wayang kulit dan bercerita tentang kisah Ramayana tu India lah. Ha, tapi dalam dialek kelantan. Dia juga mempersembahkan tarian makyong dan minora. Sumber arwah Prof. Yusuf Ismail. ni sumberlah. Kemudian, Sirin yang ni juga merupakan ahli kepada dua pasukan wayang kulit siam. Wayang kulit Sunan Sriwijaya. Tok Dalang bersama ahli-ahli Melayu Kelantan. Pertunjukan ni nah, apa yang dia buat lah. Jahit nak katanya, dekat Kelantan ni ada tokoh yang diiktiraf sebagai tokoh integrasi siam Kelantan. Kan Kelantan ni jajahan ataupun negeri di dalam di, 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 Malaysia. Tapi Siam ni dia di, di selatan Thailand kan. Nak katanya kat situ pun dah ada kepelbagaian. Kan wujud <coughs> uh, percantuman atau pertemuan uh, dua uh, dua dua peradaban yang berbeza lah. Uh, dua peradaban yang berbeza, eh, dua bangsa yang berbeza. Uh, tapi uh, dia, itiraf, eh, dia itiraf. Dia Dia beri itiraf sebagai tokoh integrasi. Eh, sebab dia uh, nak menunjukkan bahawa Uh, golongan ataupun perkara yang melibatkan integrasi pelbagai bangsa atau kaum ni memang sangat-sangat uh, diiktiraf lah. Kesannya supaya apa? Uh, supaya dapat mewujudkan uh, keadaan hidup yang harmoni, uh, tidak uh, bergaduh, tidak ada suasana yang uh, yang menjadi ancaman lah kepada kehidupan yang harmoni kan. Okey, itu kes di Kelantan. Ini uh, ha, kes terkini, penyatu paduan. Usaha membina tapak integrasi terkini. Ha, ini contoh kes lah. Ha, kes yang terkini ni dalam proses untuk membina tapak integrasi. Ha, tapi ada berlaku berlaku kes-kes atau masalah-masalah tertentu. Ha, contoh ni ada dua contoh eh. Penyelesaian perbalahan mengenai ISET. ISET. Tahu tak ISET ni apa dia? Siapa tahu ISET tu apa? ICERD. Hmm, uh, semoga mendapat hak semua datang. Ha, sekali lagi. semua kaum mendapat hak sama rata. Semoga. Semua kaum mendapat hak sama rata. Oh, semua kaum mendapat hak sama rata. Okey, betul lah. Betul lah. Eh? Uh, dia lebih kurang betul lah. I tu international, C tu konf, uh, convention, international convention. Uh, on on the E tu elimination. Uh, R tu racial lah, racial. D, racial uh, dia apa di? <coughs> apa tadi saya cari eh? ah, uh, uh, discrimination. Nah, uh, discrimination, racial discrimination. Okey, maksudnya uh, tentang persamaan hak lah. Okey, tentang isu ISAT ni, uh, sebelum uh, tahun masa pemerintahan kerajaan uh, sebelum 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 PH tu kan ah uh, perkataan Iset ni nampak macam tenggelam kan uh, tapi pada zaman pemerintahan PH ni kalau kalau perasan, eh isu Iset ni nampak macam uh, macam di di highlight lah isu Iset kan uh, nak katanya uh, perbalahan mengenai Iset bagi maknanya semua perkara yang apa-apalah apa-apa yang menampakkan macam uh, diskriminasi perkauman tu nak cuba di di dihilangkan uh, dihilang eh jadi orang Melayu tak tak setujulah uh, untuk untuk menghilangkan uh, perbezaan antara kaum ni kan. Uh, sebab macam kita, kita dari segi sejarahnya pun kita dah maklum uh, tanah Melayu namanya pun tanah Melayu. Memang orang Melayu lah sebagai penduduk asal. Uh, mana mungkin penduduk asal yang berada di tanah Melayu ni nak disama, dia, nak dihilangkan dia punya status dia sebagai penduduk asal tu lalu disamakan dengan kaum-kaum uh, yang sedia ada kan. Uh, jadi itu antara isu-isu antara lah perdebatan pentaksiran dan politik kompromi. I said, this isu pertama eh. Kemudian penyelesaian konflik kuil sivil Maha Mariamam, Subang Jaya. Okay, isu ni pun isu juga ni. Ya, yang menunjukkan tentang proses ke arah penyatupaduan paduan tu, ada juga masalah-masalah dia eh. Walaupun ada masalah macam yang dinyatakan ni, tapi usaha tu masih ada eh. Jadi isu yang berlaku ni, uh, kerajaan cepat-cepat lah. cepat-cepat menangani supaya Uh, usaha tu tidak uh, tidak tidak terganggu lah dan dapat dapat terus dibina uh, yang akhirnya akan mewujudkan masyarakat yang yang aman lah dalam dalam negara kita kan. Uh, kes ni sebenarnya kalau cari tu kes ni kesannya ialah uh, tentang kuil tu lah. Uh, kuil tu sebenarnya uh, nak uh, nak dibina, nak diambil, nak dibina, nak untuk, dibang untuk dibangunkan lah. Untuk dibangunkan Uh, tapi akhirnya kat situ berlaku uh, ketidakpuas hatian antara orang Melayu dan orang India lah. Orang India, kuil ni. Uh, sampai ada, ada, ada ketegangan lah. Uh, sampai diminta uh, polis uh, polis uh, untuk campur tangan lah. Eh. Uh, jadi kat situ nak katanya isu yang berlaku ni, uh, kena fahamlah kedudukan setempat di bawah tu. Eh. Uh, tempat keramat agama dalam konteks pendekatan analisis 3 konsep Tu, sejarah, biografi, antara realiti sejarah dan tuntutan semasa. Okey, nak katanya aa, semua masing-masing kena faham aa, di segi agamanya bagaimana, aa, dari segi tuntutan semasa kan. Katakanlah kuil tu berada di tengah-tengah bandar contohkan. Jadi tuntutan semasa, aa, kerajaan kena buat sesuatu lah. Sebab nak sesuaikan tempat tu bagaimana kan. Aa, untuk diambil alih, dijadikan sebagai aa, tempat tempat yang, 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 yang membangun lah. Walaupun untuk diambil alih, mungkin ada dia punya perundingan ni kan tawar-menawar tadi tu mungkin nak dipindahkan ke tempat lain yang lebih yang lebih yang lebih okey atau sebagainya. Ha, tapi akibat mungkin tidak faham benda tu. masing-masing ha, nak menegakkan masing-masing walaupun benda tu sebenarnya dah dah pun uh, diselesaikan uh, secara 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 baik tapi ada ada satu kelompok yang, yang tidak faham akhirnya berlaku lah juga perkara-perkara yang tidak diingini kan. Ha, macam konflik yang berlaku ni Okay, itu tu case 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 contoh kes yang ada lah. Okey kemudian pengenalan perlembagaan persekutuan. <coughs> perlembagaan persekutuan eh. Okey undang-undang penting untuk mengawal tingkah laku masyarakat. Ha pengenalan. undang-undang ha, asas pembinaan etika dan terbaru kita pun dah faham. Ha, kalau kita kaitkan macam dekat ha, macam ha, negeri Melaka kan ataupun kerajaan Melayu Melaka yang kita sentuh sebelum ni apa ha, antara penyebab kepada kerajaan Melayu Melaka tu uh, dia anggap sebagai kerajaan yang, uh, yang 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 bagus sebabnya Melaka dah ada undang-undang kan dua undang-undang kan kalau ingat lagi eh undang-undang laut Melaka dan undang-undang apa satu lagi ha, ada dua eh jadi undang-undang tu pentinglah uh, untuk mengawal tingkah laku masyarakat membina etika dan tamadun uh, dan dijadikan sebagai rujukan tertinggilah dalam apa-apa perkara yang berlaku eh dan perlembagaan persekutuan itu menjadikan ruang tapak integrasi. Tapak integrasi ini menjadi wahana etika dan peradaban bagi Malaysia. Itu pengenalan lah. Lihat, fikir dan bincang. Apakah maksud perkataan undang-undang? Apakah peranan undang-undang dalam masyarakat? Sejauh mana undang-undang menyumbang dalam menghasilkan keharmonian dalam kalangan masyarakat? Okey, yang pertama tu, apakah apakah maksud perkataan undang-undang? Tadi pun sebenarnya dah, dah sentuh eh. Siapa boleh respon? Dalam bahasa yang mudah kita fahamlah. Kalau disebut undang-undang, undang-undang tu apa? Undang-undang. Saya boleh respon sikit. Peraturan. Peraturan yang macam mana? Bagi hurai sikit, bagi panjang sikit. Peraturan, lagi. Nah, peraturan untuk yang macam mana? Untuk mengawal manusia. Peraturan Apa? Manusia apa tadi? Untuk mengawal uh, manusia Peraturan untuk mengawal manusia Lagi? Ada ah, lagi? Undang-undang yang tidak berat sebelah Undang-undang yang tidak berat sebelah Okey lagi Tak kalau kita sebut undang-undang Apa yang kita faham undang-undang tu? Kalau kita sebut Hormatilah undang-undang tadi langgar. Apa dia? Tadi langgar, tadi uh. Tidak boleh dilanggar. Ha ah. Uh. Ah uh, undang-undang. Ah uh, itu kita punya reaksi, ah uh, kita punya reaksi terhadap undang-undang tu. Ah uh, tapi kalau undang-undang tu sendiri apa maksud undang-undang? Yang kita faham. Ah uh, untuk uh, kira semua yang ah uh, pada ni kira betul lah eh. tapi ah uh, kalau kita dalam bahasa kita faham macam undang-undang uh, ni macam satu peraturan yang eh, siapa yang uh, yang betul tadi eh satu peraturan yang di uh, yang digubal mana satu peraturan yang ditulis atau yang digubal uh, demi memastikan uh, semua rakyat uh, ikut uh, dan uh, mematuhinya lah uh, itu macam undang-undang lah eh uh, kalau undang-undang di UITM, kan ada undang-undang kan peraturan di Uitm ada peraturan dia kalau tak ikut uh, akan kena tindakan lah Ha, macam tu ya, maksudnya undang-undang sesuatu yang tegas lah eh. Ha, perkara yang kena ikut lah. Ha, kalau macam dalam agama kita ni, kita boleh katakan sebagai syariat lah. Ha, syariat eh. Undang-undang undang-undang bahasa Melayu dalam dalam agama kita panggil syariat. Ha, dalam syariat Islam tu adanya wajib, adanya haram, adanya sunat, makro, harus. itu ha, kerana peraturan kan, tu. Peraturan syariat Islam kan. Kalau buat yang wajib, dapat pahala. Kalau tak buat yang wajib, dapat dosa. Ha, macam tu eh, cara kita Ha, tapi kalau undang-undang ni, ha, kalau ikut undang-undang, okey selamat. Tak ikut undang-undang, kena denda, kena compound, kena, kena, compound, ha, kena masuk penjara, masuk jail, sebagainya lah. Itu ha, dalam bentuk undang-undang. Eh. Jadi apa fungsi undang-undang dalam masyarakat? Ha, apa fungsi peranan undang-undang? Sebenarnya benda ni pun dah jawab juga tadi. Eh. Ha, apa peranan undang-undang? Ha, minta seorang lah respon. Undang-undang yang, yang kerajaan kita buat tu, apa peranan dia? Untuk apa? Nah, ha, untuk apa undang-undang tu? Undang-undang kerajaan buat tu untuk apa? Pada untuk, rakyat. Untuk mengawal rakyat. Mengawal rakyat. Mengawal mengawal daripada apa? Keharmonian. Mengawal keharmonian. Okey, contoh? Ha, contoh mengawal keharmonian tu macam mana? Contoh, uh, kalau ada ni. Mengawal keharmonian. Ha, contoh mengawal keharmonian tu macam mana? Apa contoh? Contoh undang-undang yang mengawal keharmonian tu tadi. Macam mana? Apa contoh dia? Ha. Ada tak? Siapa boleh uh, bantu? Contoh undang-undang dalam masyarakat tu uh, yang, di, yang siapa yang bertahu tadi tu uh, untuk mengawal uh, keharmonian ataupun memastikan keharmonian uh, terjamin. Apa contoh undang-undang? Boleh -undang? tak? Siapa tahu? Tidak, tidak menghina bangsa lain. Tidak menghina bangsa lain. Uh, itu contoh uh, contohlah. Itu contoh uh, contoh reaksi uh, rakyat lah eh. Okey, contoh undang-undang. Kalau pernah dengar eh. Undang-undang uh, tentang menjamin keharmonian tu kan dia ada uh, akta, kan? Pernah dengar kata akta, eh? Ya? Contoh bawa akta hasutan, kan? Menghasut. Siapa yang nampak menghasut, contoh kan, macam mempertikaikan atau menghasut seorang untuk membenci raja dan sebagainya, akan didakwa dibawa akta hasutan, kan? Contoh kan? Jadi, itu undang-undanglah. Siapa yang terlibat dengan perkara tersebut, nanti dari segi undang-undangnya akan mengambil tindakanlah. Lalu, kesannya... Perkara-perkara ha, yang boleh menggugat, menggugat, keharmonian tu akan dapat dicegah, ha, dibantas lebih awal lah. Ha, siapa yang didapati akan ditangkap, ha, dibicarakan, akan diberi hukuman kan. Ha, nah katanya jadi perkara tersebut akan dapat dicantas lebih awal lah. Itu ha, fungsi undang-undang kan. Ha, sejauh mana undang-undang menyumbang dalam menghasilkan keharmonian dalam kalangan masyarakat. Ha, sejauh mana eh. Ini ha, nanti kita boleh fikirkan lah. Sebab slide ni banyak eh. Slide ni, slide ni ada, ada 64 ni. Baru 16. Banyak lagi kan? Jadi saya laju sikit lah eh. Ke definisi konsep perlembagaan. Hmm. Kita laju sikit lah. Baru 18 eh. Ada 64 bawah tu eh. Okey. Konsep perlembagaan. Perlembagaan ni kumpulan peraturan berkaitan pentadbiran sebuah negara. Ha, kalau dikatakan apakah yang aa, tarif bagi perlembagaan? A. Aa, kumpulan peraturan berkaitan pentadbiran sebuah negara. Ha, Jawapannya A lah eh. Ha, iaitulah perlembagaan tu satu kumpulan peraturan. Kumpulan peraturan. Kalau sebut perlembagaan je... Maksud semua peraturan Yang berkaitan pentadbiran sesebuah negara Perlembagaan ni Dia ada tiga institusi pentadbiran negara Badan perundangan Badan eksekutif Dan badan kehakiman Jadi perlembagaan ni dia yang paling tinggi Bawah dia ada Badan perundangan Badan eksekutif dan badan kehakiman kan Eksekutif ni pentadbiran Negara kita lah macam menteri dan sebagainya kan Perundangan ni mahkamah Perundangan ni Uh, macam badan kehakiman pun sama jugalah. Akamah ah, juga kan. Uh, perlembagaan mempunyai peruntukan berkaitan kuasa dan peranan tiga institusi tersebut. Uh, perlembagaan ada peruntukan. Uh, tentang kuasa dan peranan tiga institusi. Tiga institusi itu iaitu institusi badan perundangan. Uh, kemudian institusi badan eksekutif dan institusi badan kehakiman. Ada perlembagaan ni kan. Uh, pada masa yang sama, perlembagaan menetapkan had kepada kuasa tiga-tiga badan tersebut. Uh, ada had. Maksudnya... Uh, tiga kuasa tiga kuasa atau tiga institusi pentadbiran negara tadi undangan eksekutif dan kehakiman uh, dia ada had dia uh, dia tidak uh, bebas dan tidak mutlak kuasa dia uh, perlembagaanlah yang telah meng menghadkan uh, kuasa bagi tiga-tiga badan tersebut eh Okey, perlembagaan perusahaan so, ah, uh, dokumen bertulis. Uh, betul lah, bertulis kan? Dapat dirujuk lah. Ha, kalau nak cari buku perlembagaan Malaysia ha, ada eh, tercatat macam tu semua undang-undang ha, dalam perlembagaan kan perlembagaan adalah juga simbol kemerdekaan dan kedaulatan negara ha, betul negara yang merdeka, negara yang berdaulat mesti ada perlembagaan negara ni lah ha, perlembagaan menjadikan asas negara Malaysia betul perlembagaan direka bentuk atas kerangka asal tanah Melayu bersandarkan kepada sejarah, budaya dan amalan negara negara kita tu dibentuk atas atas uh, rangka tanah Melayu. Ha, sebab kita Malaysia ni dulu tanah Melayu jadi perlembagaan tu dibentuk uh, berteraskan kepada tanah Melayu tu sendiri. Ha, sebab itulah bahawa perlembagaan tu kita, kalau kita tengok eh, adanya uh, hak istimewa orang Melayu kan dan sebagainya. Eh. Ha, sebab tengok kepada tanah Melayu lah. Perlembagaan mengambil kira kepentingan semua komuniti yang bentuk bangsa bagi negara ini. Walaupun keutamaannya ada uh, untuk orang Melayu, tanah Melayu. Tapi semua kaum, komuniti ada dinyatakan dia punya haknya uh, bawah perlembagaan lah. Uh, jadi nak katanya perlembagaan ni mengiktiraf uh, hak uh, komuniti yang ada atau uh, bangsa yang ada dekat dalam negara kita lah. Ini uh, perlembagaan persatuan kontrak sosial. Perlembagaan persatuan menuliskan undang undang berdasarkan perjanjian persatuan tanah Melayu. Perjanjian ini terangkan pada 5 Ogos. Ini uh, tentang perlembagaan lah. Perlembagaan tu kontrak sosial eh. Kontrak sosial ni maksudnya adanya uh, persetujuan lah antara kaum-kaum yang ada kan. Uh, kemudian Perlembagaan Persekutuan diluluskan melalui pengesahan undang-undang. Uh, Perlembagaan Persekutuan yang ada kat negara kita tu uh, diluluskan dengan sebab adanya pengesahan undang-undang yang mengikut perjanjian Persekutuan Tanah Melayu tahun 1957. Uh, sebelum merdeka nanti kita akan tengok eh macam mana... Uh, Uh, jalan dia uh, untuk membentuk menggubal undang-undang atau perlembagaan. Nanti ada kejap lagi. Ya. Eh. Okey, perlembagaan uh, adalah sebuah manifestasi kesetiakawanan. Ha, ah, ini betul lah, ni. Okey, dah kotak sosial. Tadi dah. Eh. Ya. Okay, huraikan hubungan antara perlembagaan dan warga negara yang terdiri daripada perlembagaan etnik atau komuniti. Jelaskan peranan dan kepentingan kotak sosial. Komuniti, hubungan antara perlembagaan dan warga negara yang terdiri daripada pelbagai etnik dan atau komuniti. Ha, ini, ini, saya skip lah ya. Nanti saya akan tanya kemudian lah. Okey, sejarah dan garis waktu gubalan. Sejarah dan waktu, garis waktu gubalan. Ini maksud gubalan ni menggubal undang-undang, menggubal menggubal undang-undang perlembagaan tadi eh. Ha, ini gambar rajah dia secara umum. Apa yang kita akan masuk bawa bawah subtopik ni. Undang-undang sebelum kedatangan jajah. kemudian wujudnya Malayan Union. Kemudian Persekutuan Tanah Melayu tahun 48 dan uh, wujudnya kerjasama etnik CLC Pilihan Raya Perikatan. Kemudian uh, Suruhanjaya Perlembagaan Suruhanjaya, Suruhanjaya Raid Jawatan Kasa Kerja Perisytiharan Perlembagaan. Ha, ini tentang sejarahnya lah macam mana uh, boleh digubal uh, perlembagaan. Eh. Bermula daripada undang-undang sebelum kedatangan British sampailah, sampailah perlembagaan tu diisytiharkan. Eh. Ini ha, ni dalam ikut susu masa lah. Ha, pada tahun 55 tu, 1955, ha, kat situ pilihan raya pertama. Ha, penubuhan majlis perundangan persekutuan. Ditubuhkan satu majlis, ha, satu badan perundangan persekutuan dan majlis mesyuarat, majlis mesyuarat persekutuan pada tahun 55 eh. Pada tahun ha, pilihan raya pertama lah. Tahun 56 tu adanya persidangan London iaitulah perjanjian London eh untuk kemerdekaan Malaysia. perjanjian London untuk ini ke arah proses ke arah mencapai kemerdekaan negara kita lah. Kemudian tahun 56 juga adanya lantikan Suruhanjaya Perlembagaan. Ah dibukakan dengan terma-terma lantikan. dilantik di atas diwujudkan Suruhanjaya Suruhanjaya Perlembagaan. Waktu ni perlembagaan belum belum wujud lagi. Maksudnya diwujudkan satu suruhanjaya Uh, untuk mengkaji lah, mengkaji, memikirkan, bincang uh, tentang apa asas-asas yang perlu ada dalam perlembagaan ni. Eh. Kemudian uh, tahun 56 juga, wujudnya Suruhanjaya hanjaja RED. Uh, mengeluarkan draft pertama perlembagaan persekutuan. Uh, lepas lepas wujudnya uh, Suruhanjaya perlembagaan tadi, uh, dia bincang, bincang, bincang. Uh, maka Suruhanjaya hanjaja RED ni, dia keluarkan satu draft. Uh, draft ni belum tamat lah. Orang kata, draft ni kira Gambaran awal lah yang belum dimuktamadkan eh. Tentang Perlembagaan Persekutuan. Tahun 57, jawatan kuasa untuk mengkaji draf. Wujud jawatan kuasa pula nak kaji draf yang pertama dikeluarkan tadi. Jawatan kuasa tu mengeluarkan kertas putih. Berlaku perbincangan di London pada 10 Mei. Beberapa pindaan dicadangkan. Lepas dah ada draf pertama Perlembagaan tadi dibincangkan. Kemudian dah bincang tengok-tengok mana yang rasa perlu dipindah. Atau diubah, draft tadi diubahlah, cadangkan eh. Kemudian pada tahun 1957 seterusnya tu draft kedua dibahaskan. Lepas dah draft pertama dibincangkan, diubah, digubal balik, dipindah, wujud keluar pula draft kedua pula. Draft kedua Perlembagaan Persekutuan pada tahun 1957 eh. Dibahaskan dan diluluskan di Parlimen Beritih. Waktu tu negara kita belum merdeka lah. Terpaksa diluluskan, dibahaskan di Parlimen British. Eh, bukan Parlimen Malaysia ni, Parlimen British eh. Kemudian dibahaskan dan diluluskan dalam Majlis Perundangan Persekutuan pada, tahun, pada 10 Jun 1957. Kemudian akhirnya lepas diluluskan, diterima di negeri-negeri Melayu. Ha. Ha, ni proses-proses lah macam mana Perlembagaan Persekutuan tu boleh uh, boleh terhasil di negara kita lah. Ha, rumit juga eh, rumit juga tu punya proses eh. Okey. Ah tadi eh undang-undang sebelum British, eh, sebelum kedatangan penjajah. kita pernah sentuh sebelum ni eh adanya hukum Kanun Melaka, Undang-undang Laut Melaka, adanya Batu Bersurat Terengganu telah membuktikan bahawa telah ada uh, sistem pemerintahan dan ada undang-undanglah. Ah uh, ini menjelaskan sistem perlembagaan dan pentadbiran yang tersusun sebelum datangnya uh, penjajah British eh. Jadi dengan penemuan Batu Bersurat uh, adanya Undang-undang Laut Melaka Sebelum penjajah datang tu, negara kita sendiri pun dah ada undang-undang. Ha, cuma macam kita dah kalau, kalau ingat lagi, kita bincang sebelum ni. Apakah kesan yang paling jelas uh, dengan kemasukan penjajah di tanah Melayu? Kesannya ialah uh, kesan dari segi pemerintahan kan? Uh, ataupun pentadbiran negara kita kan? Uh, sangat, sangat, sangat jelas lah dia wujudkan macam-macam uh, eh. Uh, termasuklah uh, yang kita punya sistem perlembagaan kita pun ni. As asalnya pun ada kaitan juga dengan British kan? Kemudian semasa pentadbiran British, dua buah negeri telah membuat perlembagaan mereka sendiri iaitu Johor dan negeri Terengganu. Ha, ini boleh baca eh. Lepas, lepas tu Malayan Union. Ha, Malayan Union. Kesatuan Melayu kan. Sebab-sebab ha, Malayan, Malayan, Union dia perkenalkan menyatukan negeri-negeri dan meningkatkan kecekapan pengurusan pentadbiran. Negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Selat dan negeri Melayu tidak bersekutu. Ha, Malayan Union tu tujuannya untuk menyatukanlah sebenarnya kewujudan negeri-negeri selat negeri-negeri bersekutu tak bersekutu ni kan diperkenalkan oleh British. Jadi Malayan Union ni Malayan Union ni tujuannya untuk menyatukanlah apa yang pernah uh, dipisahkan atau di uh, di dikelompok-kelompokkan oleh uh, oleh British eh. British menyimpan perasaan anti Melayu kerana orang Melayu bekerjasama dengan Jepun. Dan pengenalan Malayan Union dapat melemahkan kuasa raja-raja Melayu. Ha ni boleh baca eh. Ni Malayan Union Kemudian ciri-ciri Malayan Union. Ha, semua negeri Melayu kecuali Singapura disatukan tadi eh. Singapura, Singapura tanah jajahan, jajahan berasingan. Raja-raja Melayu kedaulatannya dihapuskan kecuali dalam hal agama Islam dan adat istiadat Melayu. Ha, bawah uh, Melayu Union ni ha, dia menyatakan raja-raja Melayu ni kedaulatannya dihapuskan. Mana nak nak setuju kan? Ha, kedaulatan raja-raja Melayu dihapuskan. Kemudian hak kerakyatan yang sama bagi semua orang hak kerakyatan yang sama bagi semua orang eh, tanpa mengambil kira bangsa dan keturunan. Namanya Malay Union telah memberikan hak warga negara kepada siapa sahaja yang lahir tanah Melayu. Ha, ini Malayan Union eh. Tapi kesannya apa? Malayan Union ni tidak, tidak ha, dipersetuju ya. Ha, ini akan ditentang oleh orang-orang Melayu sebab tak setuju eh. Mana boleh orang Melayu setuju bahawa hak orang Melayu tadi yang merupakan penduduk asal tanah Melayu ni disamaratakan dengan penduduk yang mendatang kan. Macam Cina, India sebagainya. Eh. Lalu dia tentang lah. Apa sebab dia tentang? ni, kedaulatan Raja-Raja Melayu dia lenyapkan hak kerajaan dia berikan prinsip jus soli. Eh. Penduduk asing yang telah bermastautin akan menjadi warga negara. Jadi orang Melayu tak setuju. Hak sama rata pun orang Melayu tak setuju. Eh. Cara Harold McMichael Mac mendapatkan tentang Raja-Raja Melayu juga aa, tak dipersetujui lah menggunakan secara paksaan. Eh. Ha, ini antara sebabnya ada empat sebab kenapa orang Melayu tidak bersetuju dengan kewujudan Malayan Union. Ditentang eh. Okay, kemudian persekutuan tanah Melayu. Ha, setelah mendapat uh, tentangan daripada orang-orang Melayu, British pun batalkan Malayan Union. Ha, kemudian bagi tujuan menggantikan perlembagaan Malayan Union, sebuah jawatan kuasa kerja ditubuhkan. Ha, terdiri daripada wakil-wakil raja-raja Melayu UMNO dan pegawai British. bertanggungjawab untuk meraka sebuah perlembagaan. ini sejarahlah bagaimana boleh wujudnya perlembagaan tadi. Eh. Kemudian British menubuhkan jawatan kuasa perundingan. ini yang tadilah yang kita dah nampak anak panah tadi. Eh. Ha, jawatan kuasa perundingan. Tahun 47 terdiri daripada orang Eropah, Cina dan India dengan tujuan untuk mendapatkan pandangan orang bukan Melayu mengenai Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. ini huraian lebih lanjutlah tentang apa yang kita dah bincang tadi uh, daripada tahun uh, sebelum merdeka tu sampailah uh, ter uh, diluluskan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu tadi eh. Ini ciri-ciri penting Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang diisytiharkan pada 1 Februari 1948. Ini ciri-ciri penting. Sembilan negeri Melayu terlibat dalam Persekutuan termasuk Pulau Pinang dan Melaka. Terlibatlah. Singapura asing. Kerajaan Persekutuan diketuai Persekutuan Tinggi British dibantu oleh Majlis Undangan Persekutuan dan Majlis Mesyarat Kerajaan, Kerajaan Persekutuan. Ha, ni nanti nanti saya akan bagi PDF ni boleh baca balik lah eh. Ha, ni Padat dia punya data je, ni. Ha, nanti boleh faham balik lah kalau baca baca semula eh. Majlis Pengusyarat Persekutuan akan dianggot, dianggotai oleh 17 ahli. Kemudian Sultan-Sultan Sultan diberi hak dan kuasa merintah. Ha, syarat kewarganegaraan diperketatkan. Orang Melayu diberi hak istimewa sebagai bumi putera. Ha, ni orang Melayu diberi hak istimewa sebagai kaum putera dan mempunyai perwakilan terbesar dalam kerajaan persekutuan dan negeri. Ha, ini memang ha, orang Melayu setujulah. Baru sesuai dengan tanah Melayu kan. Okey kerjasama antara etnik ke arah kemerdekaan. Penubuhan jawatankuasa perhubungan masyarakat CLC. Ah ha, jadi CLC itu ialah jawatankuasa perhubungan masyarakat yang terdiri daripada pelbagai etnik telah berusaha menyelesaikan setengah masalah perundangan Ha, uh, terutamanya yang berkaitan dengan perlembagaan politik dan ekonomi lah. Ha, uh, ni untuk bincangkan banyak isu lah berkaitan warga negara, uh, keperluan khas orang Melayu serta dasar pendidikan. ini uh, ni tokoh-tokoh yang dilantik menjadi anggota ECLC ni, jawatan kuasa perlukan masyarakat, Datuk On Jaafar, Datuk Abdul Wahab, Al-Aziz, Tun Tan Cheng Lok, uh, Tan Cheng Lok eh, ha, uh, Sisi Tan, EEC, Turai Singgem. Ha, ni antara nama-nama tokoh yang terlibat dalam jawatan kuasa perhubungan masyarakat eh, sebelum mereka lah ni. Kemudian pilihan raya umum. Ha, ini pilihan raya pertama tahun 55 kan. Ha, kalau tengok gambar tu pun ha, memang gambar orang-orang lama kan. Pakai tudung pun ikat je. Eh, tudung ikat je. Pilihan raya umum tahun 55, pilihan raya umum yang pertama. Tanah Melayu eh. Uh, ini disebabkan telah berlakunya kerjasama dan toleransi yang cukup kukuh antara orang Melayu dan bukan Melayu, khususnya yang melibatkan pembagian kursi pilihan raya seperti dalam jadual di bawah. Uh, pilihan raya umum pada tahun 55. Uh, ini kursi awal dulu pada pilihan raya pertama. Pembahagian kursi dan calon. Eh. UMNO telah berkorban, uh, membuat pengorbanan, berkompromi kerana meletakkan calon bukan Melayu di dalam kawasan majoriti pengundi Melayu. Walaupun majoriti pengundinya adalah Melayu. Ha, 84% pengundi Melayu tapi UMNO berkorban meletakkan calon yang bukan Melayu kan. Ha, benda ni pun sama juga diamalkan, diamalkan zaman kita sekarang eh. Ha, ada je kawasan-kawasan yang bukan Melayu tapi ha, parti perikatan ataupun barisan nasional tu meletakkan calon yang bukan Melayu kan. Ha, tetapi demi perpaduan dan mengamalkan konsep perkongsian kuasa, UMNO diperuntukkan 35 kursi sahaja. MCA 15 dan kursi MCA sebanyak dua kursi. MCA 15 MC, buka, MIC kan Ini typing error eh. MIC dua kursi tu bukan MCA. Ah uh, 35 MCA 15 MIC 2. eh. Okay. ini pada tahun 55 lah. Ah uh, pilihan raya pertama. Perkara ini mengenepikan pandangan sempit perkauman dan bekerja ke arah menuntut kemerdekaan kepada penjajah. Ini tu boleh bacalah. Komposisi kabinet pertama menunjukkan bermulanya tapak integrasi. Ah jadi bermulanya pilihan raya tahun 55 tadi. Ah bila dah dipilih wakil-wakil rakyat tadi maka kabinet pertama maka kabinet pertama tu menunjukkan kat situlah bermulanya tapak integrasi. Sebab kat situ adanya wakil-wakil rakyat yang mewakili orang Melayu, adanya wakil-wakil rakyat yang mewakili orang Cina dan India kan. Ha, maka kepelbagaian wakil-wakil rakyat yang mewakili bangsa-bangsa yang pelbagai itu, kat situ lah wujudnya tapak integrasi. Eh? Ha, itu pada dari segi sejarahnya lah. Kemudian Suruhanjaya Perlembagaan ataupun Suruhanjaya Red. Ha, Sama lah Suruhanjaya Perlembagaan ni ataupun dikenali juga Suruhanjaya Red. Kenapa dipanggil Suruhanjaya Red? Sebab dia punya ketua dia tu namanya Red kan? Ha, ketua Suruhanjaya Perlembagaan tu eh? Suruhanjaya suruhan jaya perlembagaan merupakan sebuah suruhan jaya bebas. Ha, tadi kita dah sentuh dia. Eh. Ha, dia perkenankan oleh baginda ratu. Ha, ratu apa ni? Siapa tahu ratu apa? Ratu mana yang memperkenankan ha, penubuhan suruhan jaya perlembagaan ni? Ratu apa? Queen Elizabeth. Ha, ratu, ratu, ratu Elizabeth lah eh. Ratu British lah maksudnya. Ratu penjajah lah British eh. Dan raja-raja Melayu bagi merangka perlembagaan, bagi persekutuan tanah Melayu yang merdeka Suruhanjaya ni dikenali juga Suruhanjaya Red sebab diketuai atau pengurusinya ialah namanya Lord William Red. Dikenali juga Suruhanjaya Red. Terdiri daripada ilmuwan dan bidang perlembagaan, pakar lah pakar perlembagaan. Ada daripada UK, daripada Australia, daripada India, daripada Pakistan. Ha, nak katanya semua daripada orang luar, ya, pakar-pakar elemen -pakar luar. Kenapa tak ada uh, anggota ataupun ahli daripada tanah Melayu? Ha, sebab belum ada pakar lagi. Ya. Belum ada lagi perlembagaan. Ha, sebab ini baru kali pertama nak dibincangkan perlembagaan untuk negara uh, Malaysia kan. Lalu maka tak adalah ahli daripada Malaysia kan. Ha, itu dia punya yang tersiratnya lah. Kenapa dilantik ahli-ahli daripada luar. Eh? Ya? Ha, ini Suruhanjaya Red. Ini ha, ni ahli-ahli dia ada empat tu. UK, Australia, India, Pakistan. Empat ahli bawah Suruhanjaya Red ataupun Suruhanjaya Perlembagaan. Kali pertama eh. Tahun 56. Okay. Ha, kemudian kesan daripada Suruhanjaya Red ni akan membentuk Perlembagaan Persekutuan lah Tanah Melayu tahun 57 eh. Ha, kesan daripada ha, uh, tertubuhnya Suruhanjaya Red. Okay. Ini ha, ni lantikan Suruhanjaya Perlembagaan. Terma lantikan bahawa suruhanjaya perlembagaan uh, bahawa uh, suruhanjaya Reid tadi uh, ni apa-apa yang dah uh, dah ada dah di, di diterima lah terma dia. Iaitulah satu kerakyatan menjamin kedudukan orang Melayu dan kepentingan sah komuniti lain. Uh, nak katanya bahawa suruhanjaya perlembagaan Red ni dah menyatakan ada lima terma ni. Orang Melayu dijamin kedudukan dia tapi dalam masa yang sama komuniti lain uh, tak dipinggirkan lah. Kemudian raja-raja Melayu dijamin Uh, parlimen ada dua dewan, dewan rakyat dan dewan negara. Uh, negara persekutuan dengan tumpuan kuasa kepada kerajaan persekutuan. Uh, lima perkara lah. Report of the Federation of Malaya Constitutional Commission ha, uh, tahun 57 eh. Suruhan jaya red. Ini uh, ni petikan. Petikan-petikan uh, nanti boleh baca lah. Petikan-petikan. Apa yang perlu ada eh. Petikan-petikan ni dia tak lari daripada lima benda ada tentang kerajaan, tentang jaminan orang Melayu, raja raja Melayu, adanya dua parlimen, dua dewan eh, dewan rakyat dan negara. Dan masih kekal lagi sampai ke hari ni eh. Ada dewan rakyat, ada dewan negara eh. Cari dan bincang. Ini pun saya skip lah, nanti boleh cari lah eh. Cari laporan Suruhanjaya jari red, 56, 57. Okey, ini kerangka asas perlembagaan persekutuan. Apakah rangka-rangka asas dalam perlembagaan persekutuan eh? Ah ha, ni ada ada lapan. Ada negara persekutuan, ada kewarganegaraan yang sama, Islam agama bagi persekutuan, adanya kebebasan asasi, perlembagaan undang-undang tertinggi, perlembagaan sebagai undang-undang tertinggi eh. Kemudian aa, perlembagaan boleh dipinda. Ah cara dipinda tu nanti kita akan bincang adanya elemen warisan dan adanya perkara subversif dan darurat. Ha, ini asas. Asas yang ada dalam uh, perlembagaan persekutuan. Ini asas-asas dia lapan. Eh. Kena ingatlah asas-asas lapan -asas ni. Islam, agama usuan, adanya hak asasi, adanya perlembagaan boleh dipindah. Maksudnya perlembagaan tu dia, uh, dia bukan bukan statik dan tidak boleh diubah. Ha, dia boleh dipindah. Eh. Ini okay, negara persekutuan. Ha, yang pertama eh, yang pertama tu negara persekutuan. Ini ha, ni dia punya huraian lah, negara persekutuan. Ciri-ciri umum negara persekutuan, adanya perlembagaan bertulis, adanya kedaulatan, layanan sama rata antara negeri-negeri, negeri Perak, Perlis, Johor, Melaka, semua sama rata eh, layanan dia. Kemudian mahkamah paling tinggi, mahkamah ialah yang paling tinggi yang mentaksir, eh, mahkamah yang paling tinggi yang mentafsir adalah perlembagaan. Jadi undang-undang dalam negara persekutuan ni, undang-undang yang tertinggi sekali yang mentafsir tentang perundangan tu ialah perlembagaan. Negeri-negeri diberikan kuasa otonomi sebagaimana dia persetujui. Ha, negeri Johor, negeri Perak, Perlis, ha, kerajaan negara, kerajaan persekutuan beri hak otonomi untuk uruskan sendiri kan. Tentang ekonomi sebagainya lah. Ha, itu negara persekutuan. Kemudian Islam agama persekutuan. Ha, yang ni eh. Islam agama persekutuan. Yang nombor dua tu. Okay, Islam agama persekutuan. Kemudian walaupun Islam sebagai agama persekutuan. Tetapi agama-agama lain masih lagi boleh diberi kebebasan untuk beramalah. Diamalkan oleh penganak-penganak mereka lah. Ha, kebebasan beragama. Islam dan Raja. Islam urusan negeri. Islam, agama Islam dan raja tu urusan negeri. Kan sebab itulah kuasa hal ehwal agama dan adat istiadat Melayu tu bawah kuasa raja negeri kan. Ah sultan negeri. Ah Perundangan, pelaksanaan dan pentadbiran Islam menurut perlembagaan. Kemudian Islam bermula dari sejarah, warisan dan tradisi. ini antara sebablah kenapa Islam tu dianggap sebagai agama persekutuan. Uh, sebab kalau kita ingat lagi eh, uh, macam mana peradaban daripada Timur Tengah tu yang masuk yang memainkan peranan yang sangat besar lah. Yang telah menghakis sikit demi sikit fahaman ataupun peninggalan kesan agama daripada Hindu kan dan sebagainya kan. jadi Islam tu dari, dari sejarahnya itulah dan dan menjadi warisan dan tradisi di, di negara uh, Malaysia atau Tanah Melayu lah. Dan Perlembagaan Persekutuan adalah undang-undang uh, yang tertinggi. Uh, tengok eh, yang bawah tu eh. Rukun negara ketiga, keluhuran perlembagaan. Ha, uh, sebab tu rukun negara ni kita pun semua hafal. Maka kami, kan rakyat Malaysia berikrar eh. Uh, rukun negara ketiga tu keluhuran perlembagaan. Uh, bawah rukun negara, dalam rukun negara tu teks dia, perlembagaan tu diletakkan sebagai rukun negara yang ketiga kan. Kepercayaan kepada Tuhan yang pertama kan. Kepercayaan undang-undang. Yang keempat kan. Okey kemudian, Ha, semua polisi atau dasar pentadbiran negara hendaklah selaras dengan perlembagaan. Tak boleh bercanggah. Ha, nak katanya semua polisi ataupun ha, gaya pentadbiran kerajaan atau negara yang ada sekarang ni ataupun pada bila-bila masa pun selepas wujudnya perlembagaan ha, dia kena rujuk dulu perlembagaan. Ha, kan? Macam mana? Boleh ke tak boleh eh? Ha, tapi macam agama kita Islam sama juga. Tapi, macam Islam kita orang Islam perlembagaan orang Islam ialah Al-Quran dan Sunnah. Kita nak buat apa-apa pun boleh ke tak boleh, rujuk dulu dalam Al-Quran dan Sunnah kan. Ha, baru boleh buat. Contoh kita nak buat ha, pembedahan muka, ubah muka ataupun ubah jantina. Ha, macam trans, transgender kan. Boleh tak boleh? Cek dulu kat Al-Quran boleh ke tak boleh. Hadis kata boleh ke tak boleh, ha, baru boleh buat. Ha, sama juga macam ni eh. Ha, negara kita ni, negara kita ada perlembagaan. Ha, maka apa-apa polisi, dasar-dasar kerajaan, kena rujuk dulu perlembagaan. Ha, kalau tally, sama Okey, baru boleh buat. Eh, kalau bercanggah, tak boleh buat. Perlembagaan adalah rujukan pertama sebagai sumber perundangan dan pentadbiran. Eh. Semua undang-undang bercanggah dengan perlembagaan adalah tidak sah. Ha, tu, eh. ha, jadi, kalau ditanya apakah perlembagaan, apakah undang-undang tertinggi di negara kita, ialah perlembagaan persekutuan. Eh. warisan. Okay, apakah yang dikatakan alimah warisan? lima barisan ni ialah merujuk kepada elemen asal dan telah sekian lama menjadi pengenalan atau identiti bagi negara. Elemen-elemen ha, asal dan tradisi yang dibekalkan dalam perlembagaan dan dengan peranan-peranan tertentu. Seringkali dirujuk sebagai tiang seri perlembagaan persekutuan. Ha, eh? ha, kalau saya keluarkan soalan, ha, manakah antara berikut ha, dikenali sebagai tiang seri perlembagaan persekutuan? Tiang seri. Ha, kalau rumah kita tu, Tiang seri itu maksudnya benda yang tiang yang penting itu. Lah kan? Jadi perlembagaan, persekutuan ni ada empat tiang seri. Ha, bawah tu eh. Ha, institusi beraja. Raja-raja negeri yang, yang di Pertuan Agong. Maknanya beraja lah institusi raja. Kemudian agama Islam. Kemudian kesetimbangan orang Melayu. Ha, kemudian bahasa Melayu. Ha, ini tiang seri. Elemen warisan. Uh, perkara 32, 38, 70, 71, 181 Ini ha, ni bawah aa, dalam perlembagaan lah. Yang aa, menjamin kedudukan orang Melayu kan. Sebaga sebagaimana yang tadi kita pun dah, dah sentuh tadi. Uh, bahawa suruhan jaya rate tadi tu, suruhan jaya perlembagaan. Terma-terma dia, inilah antara yang ada eh. Menjamin kedudukan, orang, aa, kedudukan raja, aa, agama Islam sebagai agama persekutuan kan. Aa, menjamin kedudukan orang Melayu, keistimewaan orang Melayu. Tapi dalam masa yang sama, tidak meminggirkan komuniti-komuniti yang lain lah. Kemudian bahasa Melayu. Ha, jamin bahasa Melayu eh. Bahasa kebangsaan kan. Okey ni alimah warisan. Kemudian undang negaraan. Okey bahagian tiga perlembagaan persekutuan. Peruntukan yang digandingkan dengan keistimewaan Melayu. Empat cara nak dapatkan kewarga negaraan di negara kita lah. Operasi undang-undang. Pendaftaran. Ha, ni pendaftaran di Uh, jawatan pendaftaran negara, kan? Uh, nak dapatkan hak kerakyatan, uh, ataupun warga negara, kan? Uh, contoh, lahir je anda uh, daftar, kan? Dengan uh, jawatan pendaftaran negara, uh, dapatlah uh, surat beranak sementara. kemudian dapat MyKid atau MyCard, ya. Eh. Uh, tu warga negara lah. Kena memohon, eh mendaftar. Ataupun naturalisasi. Uh, naturalisasi ni kalau kita biasa, kalau kita minat bola ni, uh, biasanya pemain-pemain yang telah mewakili atau bermain dalam negara kita Malaysia ni mendapat uh, penduduk sementara tu penduduk telah menduduki negara kita dalam tempoh, beberapa tempoh akhirnya boleh mohon uh, sebagai natural, naturalisasi kan ataupun gabungan wilayah ataupun uh, pun boleh juga boleh juga uh, dianggap uh, boleh mendapatkan kewarganegaraan lah hilang atau pecat kewarganegaraan apabila hilang taat setia uh, hilangnya taat setia warganegara uh, Ataupun uh, siapa-siapalah yang mendapat hak kewarganegaraan Kalau dia uh, dapat disabitkan atau dipastikan telah hilang tak setia dengan, dengan negara kita uh, Contoh mempunyai rahsia negara ke Atau berkompromi dengan musuh-musuh negara ke uh, Mungkin boleh ditarik balik dia punya kewarganegaraan kan okay, Kemudian kebebasan asasi uh, Perkara 5 hingga 13 Perlembagaan persekutuan Ha, ah dari sebut eh tentang ha, kebebasan asasi apa apa yang apa yang disebut tu ha, merangkumi jaminan kepada hak sivil dan politik ha, hak hak hidup hak beragama, hak bersuara hak kepada penyelidikan dan harta ha, rupanya bawah perlembagaan persekutuan dah ada dah masing-masing dalam negara kita ni walaupun pelbagai kaum masing-masing ada hak ada kebebasan untuk berpolitik untuk hidup untuk beragama apa-apa pun, untuk nak bersuara, untuk nak belajar, mendapatkan ilmu dan juga harta. Ha, sebab itulah orang yang bukan Melayu, contohnya orang Cina, India kan sebagainya, masing-masing boleh jadi kaya raya kan. Sebab dia ada hak rupanya eh, bawah perlembagaan persekutuan. Eh. Ha, kalau kerajaan kita kata aa, bangsa yang bukan Melayu tidak boleh memiliki harta kecuali sehingga 5 juta saja contoh kan. Ha, maka dah, dah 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 tak dah, tersekatlah dia punya kebebasan untuk mencari harta kan. Ha, tapi sebab tu lah kalau kita tengok ranking-ranking orang-orang kaya kat Malaysia ni bawah katakanlah 10 orang paling kaya. Ha, berapa orang berapa orang Melayu kan? satu dua ha, je kan tak ramai kan. Tapi yang ramainya yang bukan Melayu kan. Nak katanya kat situ dah nampak lah memang bebas. Eh, bebas untuk mencari harta di negara kita eh. Sebab ada peruntukan eh, bawah perlembagaan persekutuan. Kemudian kebebasan yang tidak mutlak. Ha, ni tak mutlak. Yang pertama tu yang mutlak. Bebas. Boleh buat apa-apa pun. Ini yang tak mutlak. Ha, mengambil kira keadaan fabrik masyarakat Malaysia. Menjaga kedudukan khas orang Melayu dan kepentingan sah komuniti. Ha, contohnya kebebasan yang tak mutlak macam ha, tadi kan kita dah ha, tahu tadi ada empat ha, tiang seri perlembagaan persekutuan kan. Ha, kalau empat tiang seri itu cuba diganggu, cuba dipertikaikan, cuba di Uh, Dimasukkan ataupun apa-apa ha, maka kat situ tak bebas ha, dia terhad kat situ, tak boleh eh ha, tak boleh, tak boleh kacau lah benda tu maka kat situ tidak bebas secara mutlak lah kemudian kebebasan yang tidak mutlak juga tertaluk kepada ketenteraman dan keselamatan negara yang menjaga aspek keluarga negaraan, raja dan bahasa, bahasa Melayu ha, yang, tadi eh? yang tadi, tadi eh ok, itu tentang kebebasan asasi uh, dalam Perlembagaan Persekutuan Ah, ha, ni cara nak pindah perlembagaan. Jadi perlembagaan uh, persekutuan tu tidak muktamad lah maksudnya eh. Tidak muktamad. Haa mungkin yang ada ataupun yang telah uh, digubal pada tahun 60 ataupun pada, pada tahun 70 kan. Haa 1970-1980. Haa maka dia boleh dipindah atau digubal balik lah. Haa digubal. Ha, ada tapi ada prosedur dia. Haa ni prosedur dia lah. Haa prosedur dia perkara 159 tu kena ada majoriti mudah kemudian ataupun 2 per 3 majoriti boleh juga. Tapi kalau 2 per 3 majoriti, kena dapat perkenan majlis raja-raja lah. Baru boleh pindah perlembagaan. Ataupun perkara 161E. Ha, 2 per 3 majoriti tambah persetujuan TYT Sabah atau Sarawak. Ha, maka kat situ 2 per 3 majoriti kena dapat yang diperkenan, yang dipertua, yang dipertua negeri. Itu untuk kes Sabah Sarawak lah. Eh, ah ni ada tiga cara macam mana nak ubah perlembagaan eh. Ha ah, kalau ah, kata tapi majoriti mudah ni majoriti atau majoriti per tiga ni dia merujuk kepada apa ni? Siapa tahu? Merujuk kepada apa per tiga majoriti ni? Pilihan raya. Ah pilihan raya. Pilihan raya tu. Okey betul. Yang paling tepatnya dia merujuk kepada apa? Paling ah, Siapa muda. tahu? Ya. Yeah? parlimen. Parlimen okey yang. Kalau ingat lagi minggu lepas eh yang ada gambar-gambar tu. Uh, yang ada 122 <coughs> kerusi kan? Ah uh, bermaksud 23 majoriti ni merujuk kepada kerusi-kerusi parlimen. Kan? Kerusi-kerusi parlimen. Kalau katakan majoriti daripada 122 kerusi parlimen tu ah uh, 120 semua Dikuasai oleh uh, kerajaan. Ha, maka pada waktu tu dah lebih 23 tu. Majoriti mudah kan? Ha, maksudnya dia boleh pindah tanpa perkenan majlis raja, -raja kan? Ha, bahaya kat situ lah eh. Ha, jadi kalau boleh janganlah sampai ada... Uh, bangsa yang bukan Melayu tu yang menguasai... Uh, kursi Parlimen lah. Ha, kesan dia buruk lah untuk kita nanti eh. Ha, mungkin... Uh, perlembagaan yang menjamin hak-hak istimewa orang Melayu, raja-raja, agama Islam, bahasa Melayu itu mungkin akan digugatlah bahaya kan. Eh? Ha, sebab itulah uh, orang Melayu ni perlu diberi kesedaran supaya kalau undi itu pilihan raya kena terlibat. Ha, undilah orang mana-mana yang kita percayakan supaya uh, kita punya hak tu yang dijamin oleh perlembagaan tu tidak tidak diganggu ataupun tidak dipertikaikan oleh bangsa-bangsa yang lain. Ha, kesannya buruklah nanti eh. Okay, ni sebab-sebab atau prosedur macam mana nak pindah perlembagaan kan? Ha, ni. Undi 23 majoriti pada bacaan kedua dan ketiga dalam Dewan Rakyat dan Dewan Negara serta perkenan majlis raja-raja hendaklah diperoleh dalam proses pindaan perkara di bawah. Ha, ni intinya ha, uh, undi 23 tadi eh. Ha, bacaan kedua dan ketiga. Ha, kena baca dua kali eh. Kali kedua, kali ketiga dalam Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Serta dapat perkenan majlis raja-raja. Ha, majlis raja-raja eh. Bukan seorang raja saja, majlis raja raja. Maksudnya banyak raja-raja Melayu kan. Ha, sebab itulah kalau macam, kalau kita ikuti perkembangan politik ni, ha, tentang negara kita tu, macam agung tu, ha, dia meeting kan, mesyuarat majlis raja-raja. Ha, untuk dapatkan satu keputusan. Macam mana yang yang sepatutnya kena buat kan. Ha, perkara 10, kurungan 4. Undang-undang yang dibuat di bawah perkara 10, kurungan 4. Bahagian 3, perkara 38. Ha, ni boleh baca lah ni. Ha, ni yang menyentuh tentang Aa, tentang aa, prosedur pindaan perlembagaan ni Okay, kemudian menangani ancaman keselamatan. Uh, Subversif, darurat besar, jenayah terancang. Aa, jadi bahawa uh, perlembagaan persekutuan juga adalah benda-benda ni eh. Aa, yang yang aa, yang menyentuh tentang perkara-perkara subversif, darurat besar, jenayah terancang. Darurat besar ni macam darurat eh. Macam bawah perlembagaan pun ada dia punya taksiran dia apa berkaitan darurat ni macam mana kan apa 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 yang apa yang dikatakan darurat tu ha, nanti ada tafsiran kan ha, sebab itulah kalau macam ha, nak isytihar darurat pun macam negara kita pernah buat sebenarnya kan bahawa pemerintahan ah ha, Sri Muhyiddin Yassin sebelum ni kan untuk ha, isytiharkan negara kita darurat tapi darurat melawan pandemik covid kan ha, pun kena ada meeting maj majlis raja-raja-raja kena perkenan oleh ha, sultan oleh Agong kan ah ha, baru boleh buat darurat. katanya kat situ adalah peruntukan bahawa perlembagaan ha, untuk menangani ancaman keselamatan negara eh. Okey analisis dan bincang. Ha, berdasarkan kepada kerangka Atas asas perlembagaan persekutuan yang dibentangkan ha, bagaimana perlembagaan persekutuan menyumbang kepada penghayatan etika dan peradaban. Okey saya terus lagi saya teruskan je eh. Banyak slide ni. 56 lagi eh. Okey cabaran pula Ha, cabaran cabaran tentang perlembagaan eh. Okay, dalam menjadikan perlembagaan sebagai tapak integrasi dan wadah penghayatan etika dan peradaban kita tidak dapat lari daripada hadapi cabaran memanglah cabaran ni apa-apa semua ada cabaran kan okay, oleh itu semua warga negara dan penduduk Malaysia hendaklah berusaha dalam mengatasi cabaran sebagai pelajar pun ada cabaran dia kan ha, hidup ni memang ada cabaran eh, ataupun ujian lah ha. Apatah lagi tentang aa, negara yang ber, berbagai bangsa ni. Lagilah banyak cabarannya kan. Apa contoh-contoh cabaran dalam perlembagaan ni? Aa, semua boleh baca tu kan. Eh? Cabarannya ialah ada enam kat sini eh. Aa, mengekalkan kelangsungan elemen-elemen tradisi dalam perlembagaan. Itu pun cabaran juga tu. Mencabar tu. Untuk kekalkan kelangsungan tu. Aa, ataupun mengekalkan kelangsungan sistem negara berpersekutuan. Itu pun cabaran juga eh. Nak katanya kalau ada cabaran, dan katanya kat situ mesti ada usaha-usaha yang cuba menggugat lah. Usaha-usaha yang cuba menggugat dalam mengekalkan kelangsungan, mengekalkan kelangsungan sistem negara berpersekutuan, nak kekalkan kedudukan agama secara umum dan Islam sebagai agama negara. Kan? Aa, nak kekalkan kestabilan negara, menjaga kepentingan perpaduan. Aa, ini ba lagi banyak cabaran eh. Yang bawah tu, untuk mengekalkan kestabilan negara dengan menjaga kepentingan perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai etnik. Itu pun memang mencabarlah. Sebab itulah kalau katakan ada apa-apa isu dalam negara kita ni yang nak uh, ke arah uh, ke arah ke arah apa? ke arah bangsa-bangsa tertentu kaum tertentu maka cepat-cepat ah, ada tindakan diambil kan. Banyaklah eh contoh-contoh dia. Macam isu-isu kuil, uh, isu-isu pemindahan tapak-tapak ah ha, dan sebagainya ha, itu pun isu, isu sensitif lah. Ha, isu sensitif sensitif eh kemudian menghadapi gelombang hak asasi dan order baru dunia order baru dunia eh ha, gelombang hak asasi ha, betul juga hak asasi eh macam IC tadi kan itu cabaran juga tu IC tu kan maksudnya ma, untuk memohon persamaan hak menghapuskan apa-apa yang apa-apa yang menunjukkan adanya adanya kelebihan kepada bangsa-bangsa tertentu kan nak bagi sama rata semua kan ah ha, itu pun hak asasi tu bahawa aa, bahawa nama memperjuangkan hak asasi nak sama rata hak ha, kan ha, itu aset eh ha, tapi tak jadilah aset tu eh kemudian mengekalkan keamanan negara dengan mengawal dan menghapuskan aktiviti subversif dan jenayah terancang ah ha, itu pun cabaran juga nak pastikan negara kita aman ha, contoh macam apa peristiwa-peristiwa yang Menunjukkan negara kita diancam oleh ancaman-ancaman keselamatan. Siapa boleh beri contoh? Ada tak contoh-contoh... Kes-kes... -contoh, uh, yang dianggap sebagai mengancam keselamatan negara. Ada tak? Siapa tahu? Pencerbuhan lahat, lahat Datu. Ah Betul eh. Ah, betul lah eh? tu. Eh? Lahat Datu kan. Lahat Datu ni kan Sabah kan. Sebagian daripada negara Malaysia. Ah, tapi... Uh, diancam keselamatan uh, oleh uh, pihak kata golongan apa? Golongan uh, golongan apa orang panggil tu? Apa namanya? Golongan apa tu? Abu Sayyaf eh? Betul ke? Lah Datu tu maksudnya adalah ancaman-ancaman uh, luar lah eh. Ancaman-ancaman keselamatan. Uh, nak katanya itu pun satu proses yang mencabar jugalah dalam mengekalkan keamanan eh. Uh, jadi ini antara enam lah enam perkara. Uh, ini kita akan bincang. Okay, selain daripada cabaran di atas, apakah cabaran-cabaran lain yang mungkin dihadapi oleh Perlembagaan Persekutuan sebagai wahana penghantaran etika dan peradaban? Nantikan perkara atau tindakan yang perlu diambil. Okay, selain daripada enam ni, kalau nak suruh fikir, cuba fikir ada tak cabaran-cabaran lain, lain? Selain daripada cabaran nak kekalkan tradisi, cabaran nak kekalkan sistem negara berpersekutuan, Uh, cabaran nak kekalkan agama dan Islam sebagai agama negara uh, untuk menjaga kepentingan perpaduan, gelombang hak asasi, uh, ke keamanan. Ada tak lain? Dan saya rasa 6 ni pun dah dah agak menyeluruh dah agak menyeluruh juga kan eh. Okey 6 ni cabaran. Okey kalau ada cabaran pun mungkin dia berkaitan juga enam perkara yang yang dinyatakan tadi eh.